Misfire. Mesti korang pernah kena kan problem ni kat kereta korang. Bawa semput, tekan tak pergi, rasa shaking. Aku cerita kenapa. So, okay guys. Kalau untuk misfire kalau korang tanya aku apa punca dia kan. Punca dia selalu yang common lah. Plug dengan coil ataupun kabel plug. So, aku tunjuk kat korang contoh misfire. Nampak ni? Kalau korang nampak dekat sini counter dia 72, dah makin naik. So, dia sekarang menunjukkan dekat silinder nombor 2 ni ada misfire. Okay, kalau korang boleh tengok dekat meter pun dia punya lampu check light dia selalu akan berkelip. Itu selalu petanda-petanda misfire lah. Okay, so kau tengok engine dia jadi macam ni. So korang boleh tengok enjin dia agak bergegar daripada normal. So ini selalu petanda-petanda kereta korang misfire. So okay guys, macam aku cakap tadi, misfire ni selalu